Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Insyaallah hari ini today we will continue our lesson. Okay, we are now in today we'll touch on unit 10. If I'm not mistaken, we are in unit 10 which is ratio and proportion. Okay, this topic very easy. Tak senang, tak susah. Okay, so before we start our lesson, let istighfar 3 times, selawat 3 times, and after that we recite Al-Fatiha. When we recite Al-Fatiha, we sedekahkan kepada pertama sekali kita hadiahkan kepada ibu dan bapa kita, guru-guru kita, diri kita sendiri, rakan-rakan saudara, seluruh muslimin dan muslimat yang telah kembali kepada Allah. Okay, so moga-moga dengan asbab kita membantu tu atau memberi membacakan Al-Fatihah tu, Allah mudahkan urusan kita, luaskan rezeki kita, keluarga kita. So kita nak belajar tentang proportion. Okay, bagi saya bukakan saya. So saya tunjukkan di bawah tajuk ratio and proportion. Okay, so when we talk about ratio and proportion, we must know how to read and write the ratio. Okay, in this situation, okay, saya dah baca Fatihah belum eh? Dah. So, kita nak tengok yang ni ratio. So now we look at this ball. We have 2 types of ball. First with the color red, and then the second one with the pink color. Okay. So how we want to read and write the ratio? So from here, if you can see the ratio of number of red ball, okay, to the number of pink balls, okay, is 1, 2, 3. So kita cara kita baca begini. Kalau kita nak baca, we want to read the ratio. Kita tulis the ratio of number of the number of, okay, red ball to the number, maksudnya bilangan eh, the number of pink ball, okay, is 1, 2, 3. So itu cara kita membaca secara ni lah. So how the ratio written? Okay, kita boleh tulis the ratio. So 1, 2, 3 written as okay, 1, 2 tu letak tanda ni. 1, 2, 3. Okay, itu kalau dia mention about red dulu, kemudian pink, so kita kena buat 1, 2, 3. Okay, if dia revert, maksudnya dia talk about pink color first, after that baru red, so you kena tukar the ratio of the number of pink ball to pink balls to okay, pink balls. Siapa masuk? Hanis. Okay, Hanis. Kenapa Hanis? Kak Humaira tu? Humaira pun dah masuk eh? Humaira dah ada. Okay, kejap eh. Saya tandakan Nazim sekejap. Saya takut saya lupa. Hanis dah masuk. Humaira. Okay, sikit je lagi. 1, 2, 3, 4 orang sekejap.
yang belum. Empat ya. Sekarang 28, capa 4, 32. Okey, betul. Okey. So, to write the ratio, you must make sure that the object ataupun the quantities mentioned first. Yang mana yang sebut dulu, itu yang awak tulis dulu. Okey. In return the ratio, awak kena make sure that apa yang disebut dahulu. Which quantity yang dia ask for. So yang itu yang awak kena buat. Okay. So yang ni kalau nak revert, awak boleh kata the ratio of the number of green balls to the number of red ball is 3 to 1. So 3 to 1. Boleh juga. Awak boleh tulis macam tu. So kita boleh tulis selain daripada itu, kita boleh sebut yang ini. Okay. Kita boleh tanya, okay, the ratio di pertama, ni cara nak buat. Yang kedua, the ratio, the ratio, okay, the ratio of ping ball, okay, ping ball. So, red ball. So kita boleh buat apa? Kita tulislah. So yang kat sini dia apa? 3, 2, 1. Ada lagi yang kita boleh tulis. Mungkin soalan boleh tanya yang ketiga, mungkin dia kata the ratio of all the balls. Maksudnya bila when we talk about all, kat sini all, maksudnya you have to add all the balls. So the ratio of all the balls to contoh saya nak kepada red ball is, so total is 4. Then we have 1 S dia punya warna merah. So itu cara awak nak tulis dia punya ratio. Okay. Right. Now we go to the next example. Okay. So kalau kita tengok kat sini, kita dah boleh tahu dah. Okay. So you boleh tulis dia punya jawapan dekat kotak-kotak tu. Kalau you nak annotate saya punya screen, boleh you pergi dekat dekat saya punya nama tu, dan you boleh tengok kat situ untuk you pilih annotate. Okay, boleh tolong bantu saya. Saya bagi masa lebih kurang 2 minit untuk awak tuliskan awak punya answer, sama ada di ruangan chat. Okay, you can write down your answer on the chat room, or you can annotate my screen. It's okay. Okay, can we start now? Okay, I give you 2 minutes. Siapa yang nak buat kat chat boleh, nanti saya listkan dia punya jawapan dekat sini, dekat screen. Nanti saya copykan. Saya yang copykan pun boleh. Kalau awak nak buat sendiri, sorry, terlupa nak buka. Okay, kejap. Malam lupa tukar kelas malam dengan pelajar tahun ini. Teacher. Yeah. Yang nombor 3 tu, all of cones tu termasuk dengan biru sekali ke? Termasuk all termasuk macam saya buat tadi yang pink dengan merah tu. Oh, okay. Bila all ni termasuk sekali, Okay. Boleh tuliskan. Nanti saya tuliskan. Jawapan tu siapa yang tulis tu? Tak. Amin, saya tengok nama dia siapa. Oh, Amin. Amin, awak boleh tulis kat bawah. Jangan tulis kat situ. Awak tulis senarai awak. Nombor 1, nombor 2. Okay. Tulis kat bawah tu.
Okay, teacher. Okay, macam ni. Sama contohnya saya buat nama. Amin. Okay, amin. Lepas tu kat bawah tulis jawapan pertama, jawapan kedua, jawapan ketiga. Okay, faham? Yes. Okay, tu bila yang mana saya nampak tulis dekat ruangan chat tu, nanti saya copykan. Saya letaklah kat situ. Okay. So, saya nampak tu yang dah tulis tu Nabila. Oh tak apa ni, cikgu yang cikgu tadi tolong telefon tadi. Dua minit dah berlalu dah. Okey, tak apa, saya bagi masa. Okey, Syazwan. Okey, Syazwan punya tu saya copykan, Syazwan. Okey, saya copy ya. Tak apa, tulis je. Type je, saya macam mana tulis kat chat tu saya bantu, Masya Allah. Saya nak menulis ni. Space saya kecil, saya nak kena susun balik saya punya tempat ruang kerja ni. Tak ada. Yang mana tak boleh nak notice tu saya tuliskanlah. Kami pun nak error. Kita akan tengok jawapan. Okey. Boleh kecilkan, boleh nak kecilkan boleh dekat format tu. Boleh pilih color. Kalau tak boleh, saya yang akan tolong kecilkan. Besar sangat, saya kecilkan. Okay, Syazwan ada. Okay, adik Wak. Siapa? Amar, warna biru boleh keluar. Oh begitu. Ha. Okey. So siapa yang masuk? Amar. Hanis. Okey. Alright. So kita tengok kat sini. Ha. Ada tu nama-nama tu. Saya ni. Okey. So saya tengok kat sini. Ha, okey. So Nabila pun ada. Nabila. Okey, Nabila pun sama. Okey. So saya masukkan teks nama siapa yang belum, Nabila. So saya masuklah Nabila. Okey. Kita tulis tu. Apa eh? Tak apa, terlindung tu sekejap je. Nabila. Nabila punya saya dah copykan. Siapa? Alright, siapa ni? Izaya. Okay, Izaya. Cikgu try untuk kecilkan. Okay, tapi tadi buat warna apa? Hijau eh. Okay, Nabila dah ada, Izaya dah ada. Okay, Syazwan saya dah masuk. Siapa lagi? Aina. Okay, Aina pun saya boleh tulis kat sini. Ah, Aina pun. Dah ada kan? Okay, Aina dah ada sini. Kan senanglah, nanti kita boleh tengok. Aina, Aira. Aira pun masuk juga. Okay, Aira pun dah. Aira. So kita boleh nampak kat sini. Okay, Alicia. Alicia. So saya letakkan Alicia. Okay. Lagi. Daim, Daim pun dah tulis. Daim. Nak warna ni. Daim, Daim pun tulis. Ada yang lain sedikit ke tulis. Okay, Amat. Amat pun dah. Amat pun dah. So, saya tulis. So, senanglah.
kalau awak boleh annotate senang, saya pun boleh boleh senang. Kita nak check kejap lagi. Sementara tu saya tunggu lagi Daim dah, Anisha dah, okey, Hanis. Hanis pun dah. So kejap eh Hanis, so, kita tulis Amal dah. Oh Amal dah. Oh. Okey, Hanis. Saya copy lah dekat situ. Amal dia tulis nombor satu pun dia tulis juga. So saya okay, yang dah ada tu tak apa. Tengku Sarah dia tulis in detail. Okay, saya Aina dah, Aina dah. Okay, Iris Imani, Aina dah. Iris Fashril. Rina dah buat. Arif pun dah buat tapi Arif buat satu-satu. Oh okey, Arif dah masukkan. Okey, next. Kenapa macam nama anak cikgu? Nama cikgu, nama anak cikgu, nama dia perempuan Arif Noha. A-R-I-G. Okey, Arina dah, Christina, Danila dah. Okey, Arif dah, Lana dah. Ah. You boleh cuba, kalau nak cuba annotate pun boleh. Boleh je buat sendiri kalau nak nak ni, nak merasa tu, boleh. Okay, jangan risau. Okay je. Masa ni lah kita nak check, oh. Masa ni lah kita nak nak, nak semak kan. Lagi belum. Siapa? Ishda, Imanida, Amarda, Erdinada, Liana, Liana, Liana. Fashril, Fashril. Okay. Fashril. Okay, Fashril. Fashril. Saya kat situ, saya nampak. Ini saya nak. Okay, Lana dah. Ashwin dah, semua dah dah bagi dah jawapan kat situ. Iris dah, Erina dah, Liana, cikgu dah type belum Liana punya? So penting ni, sebab apa? Nanti kita nak tengok apa lagi yang yang awak tak buat lagi. Okey, kita nak tengok Liana. Cik, Erina kata nama dia typo. Ah. Erdina, saya tertinggal. R-E. Erdina. Erdina. Ya. Erdina, betul? Ah, betul-betul. Oh, tu Sarah tulis sendiri. Okey je Sarah. Nak, kalau nak nak annotate saya punya screen, okey je. So, siapa yang belum? Christina, Danila eh. Dia dah bagi. Christina. Okay. Apa Christina? Christina. Itu dia apa kat situ? Saya check dekat ruangan chat tu. Okay. 3229. Okay, baru 2. 3229. Last punya. Oh dia ni. Okey. Ini betul ke ni? Okey, ada. Baru je nak padam. So kita nampaklah. Jadi saya akan tanda. Kita nak tengok kita nak tanda tu betul ke tak betul kan? Nanti saya ketik. Okey, satu lagi saya ambil iaitu siapa? Diani. Okey.
Dia ni cikgu akan catatkan. Dia ni dia ambil daripada yang first. So saya tak ambil lah yang first sebab yang first dah ada dia dah ada kan dalam tu. So saya ambil jawapan awak yang tu saja. Okay. Alright. So mari kita lihat kita kepada soalan-soalan yang kita dah tengok ni. Pertama sekali, okay, listen, kita nak tengok kepada apa maklumat yang diberi. Contoh macam ni. Okay, Adam Mikael. Okay, Adam, tak kita masukkan. Okay, kita ada blue cone warna biru ni ada 2, yellow 4, red we have 3. So, and then dia mention that the total of cone is 9. Okay, so kita nak tengok sekarang. Dalam table ini, the first column ini kita akan consider as the first quantities mentioned. Okay, apa yang dia nak dulu. Kemudian followed by the second column. Alright, so for this one, the first mention about red. How many red? We have 3. Okay, and then the next will be blue. So dekat sini dia akan jadi 3, 2. Okay. Alright. So dia akan jadi 3, 2. So saya akan masukkan soalan lagi punya. Iaitu. Okay. Kejap. Adam Mikhail. Okay, so bila kita nampak dekat situ tadi, kita dah nyatakan dekat situ. So kita dah boleh tengoklah kita punya keadaan. Okay, yang pertama adalah 3, 2. Okay, sebab dia kata 3 red and then blue 2. And then we have the next will be 2 first. Okay, 2. Sorry, blue is 2. Okay, kat sini 2. And then dekat, dia nak all cones. All cones tu dia dah mention. Berapa dia punya all cones? We have 9. So dekat sini is 3, 2. And then this one is 2, 9. And then all cones first. So 9. And then the yellow one will be 4. So ini adalah kita punya jawapan. So kita tengok semua, saya rasa semua orang mendapat jawapan yang betul. Okay, 3, 2, 2, 9, 9, 4. Okay, so yang ni. So senang kan? So kita boleh tandakan dia. Okay, right. Okay, semua. Very good lah. Sebab senang kan? Tapi hati-hati. Macam tadi, okeylah Kak Wan dah tanya dulu. Dia kata, cikgu kalau all cones tu termasuk sekali tu? Ya, termasuk. Okay? So, termasuk. Okay, saya nak bagi star lah dekat semua-semua ni. Okay? Kita bagi star dekat semua-semua. Okay. Sebelum tu, ada siapa yang masuk? Siapa yang masuk? Nanti tolong ni. Okay, so kita nak consider kat sini. Kejap. Okay, so kita dah ada dah. So, bila kita buat macam ni. Okay, kita dah ada. Kita dah tandakan. Saya letak kat sini. Okay. Dia memang dah set dah warna tu. Saya try tukar kali, kasi terang tak. Okay, so semua orang dah menjawab kepada soalan yang pertama. Soalan yang pertama. Cikgu, Nabila kata yang dia punya laptop tengah hang. Okay, nanti dia masuk lagi. Azulah beritahu. Laptop aku tengah hang ke? Oh, Nabila cakap. Okay. Okay, Syazwan. Alright. Okay. So, kita dah ada dah benda ni.
Kita dah tahu jawapan. Okay, now kita nak pergi kepada the next question. Okay, kita nak pergi kepada the next question. Okay, saya dah savekan gambar ni. Okay, then kita pergi kepada next question, bermakna saya kena erase balik. Saya kena erase balik semua ni. Lepas tu baru kita boleh. Kalau tidak, awak tanya, sebab awak benda tu tidak ditulis di screen saya. Tadi saya punya iPad. Dia hanya di screen sahaja. So bila di screen tu, bila saya gerak, awak tanya, nampak tak? Kalau saya gerakkan. So saya kena clearkan semua sekali. Okay, don't worry. Senang je. Dah capture dah gambar. Okay. Alright, next. Kita pergi pada soalan ni. Okay. Saya nak, awak boleh annotate sendiri dekat dalam ni. Saya nak awak jawab yang pertama dulu. Ruang kosong tu untuk nombor 1A dan B. 1A, B. So awak boleh typekan, boleh annotate dekat screen saya macam mana saya buat tadi. Okay, saya bagi masa sebab ada dua tu. So saya bagi masa dekat awak selama sama juga 2 minit untuk soalan 1A dan B. Question A and B. Alright? Okay, boleh mula. Boleh nak annotate, boleh tengok. Saya akan monitor dekat sini. Saya rasa ramai dah masuk ni. Ada seorang je kot lagi yang tak masuk. Siapa tu? Tak, nombor dua. Nombor satu. Buat yang atas ni, nombor satu. Nombor satu. Yang ni buat yang ni sayang. Ni. 1A dan B ni dulu. Buat je kat bawah dulu. Amin, kecilkan sikit tulisan tu. Okay, teacher. Orang boleh tulis juga. Tulis kat situ. Tak apa, bertindan ke kawan tak apa. Nanti kan saya movekan. Okay, buat nombor 1 A and B first. Lepas tu baru kita ni. Okay, saya nak check attendance. Siapa yang dah ada? Syifa dah ada, Syifa? Ya. Dah ada? Oh, Syifa dah ada. Tanya Syifa, masuk kelas. Okay. Irfan, Mikael dah ada? Ya. Nak kecilkan tulisan, pergi dekat format ni, gambar ni. Bawah tak ada tulisan. Okay. Cepat tak kalau saya tunjuk tu? Tadi saya pakai satu tanya tu. Irfan Mikael dah ada ke? Ada. Okay. Oh. Irfan Mikael dah ada. Alright. Dani dah ada. Alicia Umaira ada. Oh, dah siap dah. Okey, tak apa. Type je. Okey, Alicia tuliskan. Okey, tak apa. Alicia, saya nak check lah attendance. So, saya rasa tak ni je. Saya tak tahu siapa yang dah ada, siapa yang tak ada. Dan tak ada. Alicia Umaira. Alicia Umaira dah ada ke? So sekarang ada 31. Siapa yang saya tak tanda lagi kehadiran? Siapa yang Rizal Imran? Siapa punya account? Yang pakai Rizal Imran? Ke saya rasa mungkin ada pelajar dari sekolah lain mungkin. Okay. It's okay. Ashrid dah bagi. Okey, lagi Alicia Umaira. Alicia Umaira ada? Okey.
So kalau dapat masuk ni okeylah. Tu so, ada dua orang eh, Dani dengan tu je yang tak ada. Okey, ha, so saya tengok kat situ. Ada yang dah tulis dekat ruangan chat. Ha. Okey. Tengok ruangan chat tu. Okey. Alicia dah tulis, Fashril dah. Okey. Aina, okey. Aina dah ada. Okey, eh. So saya copykan Aina ni dulu. Okey, saya copykan Aina ni dulu. Lebih kecil kan? Actually, dia senang je. Sebab macam tu saya terus copy je. Okey, nanti cikgu apa? Mana tadi? Apa? Mana? Sini dah terbuang eh, Lana. Tak apa. Yang boleh tulis, tulis. Yang tak boleh pun tak apa. Jangan risau. Okey je. Teacher, saya terlupa nak letak A dekat nombor satu tu. Tak apa. Okey je. Okey. Oh, ni Sarah. Sarah punya tu dia. Sarah buat dua kali ya, Sarah. Nanti oh, dia tekan. Tak apa, cikgu copykan. Dia ni saya dah boleh. Saya boleh buang. Sarah dah. Aira dah, siapa? Syazwan. Eh, mana tadi? Ya, Syazwan dah. Aina dah. Okey. Siapa lagi? Alicia. Okey, Alicia. Ini ruang-ruang yang ada lah. Mana yang saya sempat copy tu. Yang tak sempat tu nanti saya capture dan saya tanda jugalah dekat tepi ni. Eh? Ainah. Ramai ni dah jawab. Okay, very good. Saya nak save kan. Okay, stop. Okay, saya save as dekat saya punya ni, saya punya desktop ni. Alright. Saya cuba. Okay. Never mind. Okay, so saya tengok ramai yang dah tulis ni. Reach. Okay, cuma ruang saya nak masuk kat sini tak nampak. Saya cuba tengok dekat ruangan saya ni. Boleh tak saya addkan chat tu? Okay, kalau boleh add chat tu saya. You all boleh nampak lah. Boleh ke? Saya tak pasti not this one. Saya tak boleh. Okay. Silap. Sorry.
So saya stopkan annotate tu kejap sebab dia akan ganggu saya punya ni. Ha. Saya nak pergi pada chat tu, dia tak boleh. Saya nak masukkan chat kamu tu ke dalam saya punya screen. For this, if chat saya cuba eh. Ada nama chat tu. Ini chat. Saya tak nampak dalam saya punya ni ada chat. Saya nak copy chat tu. Nampak. It's okay lah. Alright. Never mind. So kita tengok kat sini. Pergi kepada ruangan ini macam mana. So Tania bagi anda jawab tu. Saya nampak punya screen dekat ni. Cuma saya nak masukkan ruangan chat ke dalam. Tu saya tak dapat. Tapi tak apa, nanti saya capturekan. How you answers. You answer the question. So kita akan consider. Don't worry. Okay. So kita akan tengokkan. Okay, so kita tengok dia kata dekat in this question dia mention about first dia cakap tentang yellow dan baru red. In red dulu baru yellow. Yellow dengan total numbers. Okay. As we know, yellow kita ada berapa yellow? Yellow kita ada 5. And then red kita ada 2, 4, 6. Okay, all together adalah 11. So the first one should be, okay, dia nak yellow to red. So 5, 6. Okay, kita tengok. Alright, kita try untuk tandakan. Okay, nak cuba. Oh, ini yang saya buat. Itu snapshot yang apa yang kita nilai. Okay, so it's okay. So saya nampak dekat situ. So yellow, red. So kita akan dapat 5, 6. 5 to 6. And then number A Roman 2. Red to yellow. Red to yellow. 6 to 5. Okay. Then 5 to 11. Okay, so now saya nampak dekat sini. Kalau saya nak tandakan, saya nampak kat sini betul. Yang ini betul, yang ini betul. Okay, so ini. Okay, yang dekat ruangan chat pun saya tengok yang pertama tu. Okay, yang nombor 1A tu betul. Amar betul. Okay, Aina pun betul dah. Arish betul. 5, 6, 6, 5, 5, 11. Okay. Erina pun betul. Cikgu saya lupa nak buat soalan ni sekali tadi. Okey, tak apa Aina. Okey. So kita tengok Adam Mikael jawab pun betul. 5, 6, 6, 5, 5, 11. Okey, Amar betul. Alright. So itu yang kita nampak. Dan kemudian kita tengok yang kedua. Okey. The question 1B, Roman 1. So they talk about pertama orange hibiscus and then white. Lepas tu white to all. Lepas tu total number to orange eh. Orange hibiscus. So kita tahu white equal to 4. Orange equal to 7. All equal to 11. Okay. So the first orange white. Orange white 7, 4. Okay. This one is 7, 4. 7 to 4, and then white to all, white 4 to 11, and then this one 11 to 7. So kita dapat 7, 4, 4, 11, 11, 7. Okay, so saya tandakan, tengok yang lain tu, ni ada yang buat 7, 4, 4, 7, 7, 11. Okay, so kita dapati
semua-semua ni, okey betul. Yang dekat dalam chat pun, saya nampak betul di situ. Okey? Right. So, kita dan untuk soalan yang ini. Soalan apa? Soalan 1A and B. Okey? 1A and B. Alright, seterusnya. Lepas tu kita pergi kepada right. Pergi kepada soalan question 2. Question 2A and B. Right, now saya erase kan yang ni. Question 2. Alright, saya dah capture eh. Okay, please answer question 2A and B. You can write on the screen. Okay, you can annotate on my screen. Okay, so saya nampak dah dekat situ. Soalan 2, teacher. Okay, boleh lah, Rich. Okay, question 2A and B. Question 2A and B. 2A and B. 5 liter and 8 liter. Okay, kita ada 5 liter and 8 liter. So, cuba jawabkan untuk question 2 tu, soalan ni. Okay. Dia kena tengok ni. Right. Kita tengok dia talk about green first and then total. And then dia sebut total and dia nak blue. So, awak boleh tuliskan berapa dia punya jawapan dia. Okay, boleh annotate dekat screen saya. Sama juga, I try to consider talian hayat pada you all. Okay, 2 minit sahaja. Cuba jawabkan. Okay. Okay, Aira ada. Okay, Aira dah jawab. Thank you, Aira. Okay, Daim pun dah jawab. Okay, so saya dah nampak dah tu. Amin. Okay, dalam menulis ratio, should be not written. Tak payah tulis. Ratio tak payah tulis unit. Ratio only the numbers. Alright? Ya, teacher. Fashril tulis jawapan. Aira dah. Fashril. Okay, Fashril dah tulis tu. Siapa ni tadi? Oh, ni Aira. Aira, sebab Aira dah tulis lah. Aira dah tulis tu. Saya ambil Fashril ni. Okay. Syazwan dah tulis. Okay, thank you Syazwan. Okay. Kan itu Sarah tulis Syazwan Sarahnya kecil. Okay, Syazwan pun dah jadi kecil. Okay, ada lagi dekat bawah tu. Ada Aina, Alicia. Alicia pun dah buat juga. Alicia. So, support types. Alicia. Alicia dah. Erdina, Aina. Support Aina. Aina.
tu, saya tengok siapa lagi. Erdina. Erdina pun ada. Okey. Okey, dah. Alright, kita sebab ada nanti ada lagi beberapa soalan. Okey, Ammar saya tengok dah tulis. Aisyah, Umaira ada. Okey. Okey, Ammar. Ammar pun ada. Okey. Okey. Hanis, Hanis dah tulis, Iris dah tulis. So, siapa? Hanis. Hanis. Siapa? Diani. Okey. Diani pun dah tulis, Syifat dah tulis. So saya nampak dekat ruangan chat tu. Okay, so it's okay. Kita akan nak tengok dekat sini. So kita akan nampak kita, saya copykan siapa nama Syifat. Syifat punya, Syifat punya jawab. Lagi Diani dah. Kita nak letak ni apa lah, kita dekat chat dah. Tapi saya je nak cakap nak letak kat sini. Okay. Udah kita dekat ruangan chat tu pun dah tak okay dah sebenarnya. Okay, so Arif, Arif pun dah nanti dapat. Satu tu saya tulis lah Arif. Alright, so kita boleh semak sekarang sebab kita nak tengok satu lagi tu. Okay, Hanis, Hanis pun ada. So saya akan sama je. Kita tengok semua orang menulis benda yang sama. So kalau kita tengok, okay. Yeah. Nama Alisha tak ada A kat belakang. Ni ada kan dia terturun. Okay, so kita tengok. So tengok ramai dah tulis. Even dekat chat tu pun ada. Liana dah masukkan juga. Okay, alright. So kita tengok dekat sini. Kalau kita perhatikan, dia talk about, pertama sekali kita tahu dia green to total. And then dia kata total to blue. Okay, green kita tahu 5. Total at 8 plus 5 will be 13. So this one is 8. Sorry, this one 13, this one 8. So kita punya answer should be this one is 5 to 13, this one 13 to 8. So kita sepatutnya kena jawab seperti itu. Okay, so bila kita tengok dekat sini, so semua menjawab dengan betul dengan jawapan yang tepat. Okay, I hope that mungkin awak boleh nampak bila kawan-kawan dah start annotate. Buat screen ni semua orang nampak. Tapi I hope that semua orang menjawab sendirilah. Okay, so cikgu yang mana ni cikgu pergi dekat sini. Okay. So Liana tu saya send lah. Saya send. Kalau dekat ni saya boleh send gambar ataupun saya boleh send apa? Emotion dekat situ kan. So dekat pelajar-pelajar yang dekat chat yang tulis pun kita boleh bagi juga. Okay, tapi saya bagi dalam keadaan ni je lah. Macam tu. Okay, so Yana dah tulis. Alright, so yang lain ni saya bolehlah
Ha, tadi aku bagi bintang aja. Ha, now we go to the... Okay. Alright. Ha, semua kita dah tanda. Okay. Alright. Then kita nak pergi kepada yang seterusnya. Okay. Ha, Diana tu saya dah direct kat dia. Siapa yang saya tak ambil, dia punya tu tak masuk sini, saya dah dah hantar love kat situ. So, ataupun saya nak ambil Liana. Liana dia. Liana. Okay, saya nak letakkan emoji. Okay. Okay, saya hantar. Okay. Okay, so yang mana ni lah. Alright, so the next one. Okay, kita nak consider yang bawah tu pula. Yang bawah tu, okay, sebelum saya pergi pada yang lain, kita tengok yang bawah. Okay, yang bawah. Last question, number three. Okay, boleh tulis, boleh annotate sekarang. Saya bagi masa lama sedikit lah. Okay, saya bagi 3 minit. Okay, boleh mula sekarang. Boleh annotate. Okay, yang tulis dekat ni. Okay, Daim dah buat. A sampai F. Yes, A sampai F. Okay, very good, Daim. So, saya buat Elias. Kat sini lah. Elias. Teacher, nah. Macam mana nak kecilkan? Nak kecilkan apa nak? Kecilkan tulisan. Tu, dekat format. Ini yang gambar tu. Gambar kotak empat segi, dia ada tulis format. So, ada tulisan kat situ. Ya, yeah, kat format dah, ni. Oh, okay, thank you. Okay. Ha, Daim. Daim dah jawab kat situ. Ha. So, dah jawab kat chat. So saya nak bagi. Saya nak bagi ni tapi saya pergi. Okay. Okay. Saya dah buat. Daim dah. Eh. Okay, Daim. Lepas tu Alisha. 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 Okay, so ada kawan-kawan yang dah tulis. So saya boleh copy tadi. Mana dah eh? Daim, cikgu kopi Daim punya. Okay, yang tahu nak buat, nak annotate, nak buat sendiri kat bawah tu. Ada tak buat sekalian nombor tiga eh, Daim, saya buat dah. Daim, Alisha pun saya dah salinkan. Aina, okay. Alisha, Alisha, Alisha. Alisha. Aina. Ini nak dibuat melintang. Okay, Christina dan Nina. Alright. Ashwil dan Aira, Aira, Aira punya saya. Okay, tengok kat sini yang saya cuba lah. Jadi yang lagi tulis tu saya copykan. Kita pergi.
Aira. Okey, Aira salin sendiri, Aira. Okey. Aku jadi buanglah yang cikgu buat. Kita dah buat sendiri. Projek itu cuma untuk cikgu saja, Aira. Okey, so kita tengok ada kawan-kawan kita ramai yang dah tulis tu. Okey, siapa tu? Okey, Amin. Okey, siapa Aira? Okey, Aira. Kenapa ada sikit dia tengah time ya? Okey. Aira punya. Ada sikit dia lah. Cikgu tak ada. Oh, okey ada. Alright, so dah ada tu. Okay, Syifat dah tulis ramai. Izzahya. Okay. Okay, cuba sini. Siapa nama ni? Aina ni dia sebab dia buat bintang tadi lah. Cikgu naikkan sikit. It's okay. Don't worry. Okay, Erdina dah ada, Liana dah ada, so mana yang saya dah consider tadi, okay. So, Hanis, lepas tu, siapa lagi tadi? Aisyah, okay, saya buat ni dia lagi. Liana. Okay, Erdina. Okay, so yang ini saya dah boleh tengok siapa yang saya tak copykan tu, tengok di ruangan chat. Saya dah bagi remark kat situ. Okay. Alright, so kita tengokkan dekat sini. If you can see, pertama sekali, bila kamu dapat soalan-soalan yang seperti ini, kamu buat apa? Kamu letakkan square dia berapa, circle berapa, triangle, circle and square. So, kamu kira, triangle we have 5. And then circle we have also 5. But square we have 2, 4, 6, 7. So, bila you dapat buat macam ni, you akan memudahkan diri. Okay, so yang pertama untuk circle. Yang ini kita akan dapati dia adalah 5 to 5. Okay, this one 5 to 7. Yang E kita ada total 17 to, biru kan? The blue one. So circle dia apa? 5 to 17. This one 7 to 5. This one 7 to 17. This one adalah 17 to 5. So kita akan lebih cepat untuk menulisnya. Okay, kita tengok kat sini. Okay, 5, 5, 7. Okay, dan kita dapatkan jawapan. Okay, so saya nampak kat sini. Semua yang hantar ni betul. Okay, so kita boleh terus menandakan dan kita boleh bagi last time. Okay, bye. Dah siap dekat sini. Okay, ada beberapa lagi perkara yang awak kena consider. Okay, you kena considerkan untuk menjawab menjawabkan ratio. Okay, ratio you kena faham macam mana untuk lakukan. Dia mudah tapi kalau silap sikit je habis. Okay, so kita selesai untuk yang ini. So saya delete-kan semua yang annotate tadi. Terima kasih for your response. Okay. Seterusnya, kita nak pergi kepada yang ini. Sikit je saya tunjukkan
sebab kita dah nak habis kan. Okay, so kita tengok dekat sini dia bercakap tentang 12 cupcakes, lepas tu 5 cake. Okay, kita kena buat macam ni. 12 cupcakes. Ini cara awak nak buat nanti. Eh? Kita ada coklat dan kita ada juga pandan. Okay, we have chocolate and pandan. So, dia kata 5 is chocolate and the rest is pandan. So, we have 7 here because 12 minus 5 will be 7. So, kita tulis kat sini eaten. Dia ada bagi tahu dia makan 2 chocolate and 5 pandan. So, dekat sini kita akan dapati the balance. Kat sini will be 3, this one will be 2. And the question asks, what is the ratio of the remaining chocolate cupcakes to the remaining pandan cupcake? So, dekat sini the ratio is 3-2. Senang sahaja. Same goes to question number 2. Okay, kita bercakap tentang dia tanya length. Okay, kita boleh keluarkan gambar tu. Dia berbentuk macam ni. This one will be 10 meter. Okay, kejap. Okay, kita akan nampak gambar dia seperti itu. Okay, so kita nampak dekat situ. This one will be 10 meter. This one adalah 8 meter. But dia ada mention, dia kata 10 meter long and 1 meter wide. Okay, so dia, maksudnya dia buat satu benda kat sini. Okay, di mana dia punya length dia kat sini. Okay, saya buat garisan putus-putus. Dia ni sampai sini sama, iaitu 10 and dekat sini will be 1. Right? So dekat sini adalah sama 10, sini 1 meter. This one also 10 meter. So kita kena cari dia punya balance dekat sini. So this one 8 minus 1 will be 7 meter. Dia ask what is the ratio of the length to the width of the remaining. Baki dia. Length tak berubah. Length masih sama. Okay, yang berbaki adalah dia punya width. So, dia talk about length first. So, kita boleh letak the ratio is 10 to 7. Okay, alright. So, sampai situ saja untuk kita punya perbincangan pada hari ini. I hope that you understand how to find the ratio, how to calculate the ratio. First of all, you must recognize which object or which quantity mentioned first. Itu you kena consider. Okay. Then you look at the question. If the question asks about the total, means that all. No excuse. Semua sekali. Okay. Alright. So nanti cikgu akan bagi link untuk kelas kick. Siapa yang tak hantar lagi tugasan, tolong hantar. Yang minggu 29, kalau kamu tengok kawan-kawan lain buat, dia hanya tuliskan saja di ruangan komen link-link tersebut. Okay? So, itu saja saya rasa untuk hari ini. Segala yang baik itu datang dari Allah. Yang kurang itu dari diri saya sendiri. Terima kasih. Dan tahniah saya ucapkan kerana hadir ke kelas pada hari ini. Okay, sebelum tu sebabkan ramai hari ini, saya stopkan share dulu. Okay, saya nak sebab tadi ada soalan kan. Okay, okay, ready to kejap. Saya kena stop yang saya punya screen dekat sini tadi. Okay, ready to 1, 2, 1, 2, smile. Okay, 1 more, 1, 2, 3. Okay, alright, insyaAllah. So segala yang baik itu datang dari Allah, yang kurang dari diri saya sendiri. Mudah-mudahan awak berjaya dan terus istiqamah untuk masuk ke kelas pada hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala.